Jalan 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 jalan. Wocok wocok jeding, wocok jeding. Rumah boleh rencana. Ayo kemana raja? Oh, ruah. Yo yo ninja. Sabar dulu habis dina. Belah mana kemana? Betul lo, betul. Ninja ninja kepi, ninja kepi. Ninja ninja lo kepi, ninja kepi. Ninja ninja ninja. Ninja, ninja ninja kia pian. Jojo disa, jojo disa. Lain. Jojo disa, jojo. Oh ya, view. Boleh pecah, pecah. Tunjuk, tunjuk. Mari pecah, tunjuk. Tunjuk, tunjuk. Haa. Tunjuk, hantar slow. Wah. Ngarah jangkui pun tak. Sendok nak. Kan lu masalah. Boya. Boya. Ya aku tidur. Lu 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 ya lu tuh yang ini nana. Rana. Ya bu Rana. Boiti nana gak tahu. Kita sama kita nak. Bobian, ayo, ayo makan. Buat anda kaca jin buat. Hah? Sapu aja. Awas panas, panas ki. Panas, panas. Jinan. Cari ki panas. Woi. Nyata. Olaon. Panas yuk ki. Tinggal bus ke atas kapi lu. Makan apa? Makan apa aja dah? Ada ikan lah. Ikan tang lah. Ya mah. Eh yang demam penyanyi ya. Iya Linda. Bawa kamu deh mi nana. Wah ke deh mi nana ke anu ke. Iya kakan kakan kakan. Hmm. Kakan kita ngajung taruh pengkir taruh pengkir ngakan taruh pengkir. Dari pengkir dari pengkir. Pangati hari mun ngakan dari pinggir ke bakal tengah lah ada dia. Hmm. Mari maca doa dia. Ah, lupa kapi. Maca doa lu pi. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung. Manis? Enggak. Apa bernan aja lah? Bernan lah. Coklat. Bahan dia pun golek nak kepi. Boleh. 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 Ibrang.
Lah. Tendo ando pada masukin kalana dang di. Anaon don. Masukin kalana. Kan kan. Luare de minaru kakang kakak lede. Kulit kok. Malah sok dulang. Loh. Kakan kakan duri. Kakan terus. Tajuk boleh? Ikan kabi. Gunting itu. Ya, bilang pia.
Bun kae. Yo Entahlah. Kan boleh lah Jina. Akan boleh tak Jina? Tujuh. Tujuh. Kan. Siapa? Iya dah kan. Terakhir tak Jina kan lu. Muntah ya bi tali jaga. Babi. Babi, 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 kakan. Bubu dah apa nak kunjung nelong aja. Ding. Kakan, kakan. Apa celu jalan, apa celu aja. Jalan, kencang apa cik. Maka. Kakak, cek-cek kau tak habis. Tujuk-tujuk kakak. Laku nak tak ada. Tadi ya berak ibu dia je. Kan? Ser, buat nak ganti budi, Ser. Buat habis je, Ser. Buat nak ganti budi. Buat habis je. Bibi dah. Tujuk-tujuk kakak, tayang.